Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama kami dalam fokus hari ini 17 Julai 2015. Saya Zawazi Yusof. Dan saya Diti Zaidi antara paparan menarik yang telah kami sediakan untuk anda pada malam ini. Paparan utama fokus hari ini 17 Julai 2015. Sambutan Aidilfitri disambut meriah penuh sederhana. Umat Islam diingatkan agar hargai keamanan dan keharmonian negara. Seorang mangsa lemas di perairan Selangor berjaya ditemui. Salam Lebaran. Yang dipertuan Agong, Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah hari ini berangkat menunaikan salat sunat Aidilfitri di Masjid Negara Kuala Lumpur bersama lebih 10,000 jemaah bersama sambutan satu syawal. Yang dipertuan Agong dan Raja Pemaisuri Agong Tuanku Haji Aminah tiba di masjid itu kira-kira jam 8.30 pagi. Seri Paduka berdua diiringi Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin serta isteri masing-masing Datin Sri Rosmah Mansur dan Puan Seri Nuraini Abdul Rahman. Turut hadir beberapa menteri kabinet dan dif-dif dif kehormat serta perwakilan asing. Tuanku Abdul Halim dan jemaah kemudian bertakbir raya sebelum menunaikan solat sunat Aidilfitri yang diimamkan oleh imam besar Masjid Negara, Tan Sri Sheikh Ismail Muhammad manakala menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Jamil Khair Baharom bertindak sebagai khatib. Sejurus selesai kutbah Aidilfitri, Tuanku Abdul Halim kemudian beramah mesra dengan jemaah yang tidak melepaskan peluang bersalaman dengan baginda. Terdahulu Seri Paduka berdua berkenan menerima menghadap Perdana Menteri dan timbalan Perdana Menteri serta isteri masing-masing dan anggota jemaah menteri bersempena Aidilfitri di Istana Negara. Sementara itu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Jamil Khair Baharu Merka ketika menyampaikan khutbah selepas salat sunat Aidilfitri bertajuk Tautan Kasih Pelengkap Aidilfitri mengingatkan bahawa umat Islam dilarang mencetuskan sebarang permusuhan sesama sendiri yang boleh melemahkan hubungan sesama umat. Beliau berkata ini kerana sifat permusuhan sesama sendiri akan mengancam perpaduan umat, kestabilan politik dan pembangunan negara. Oleh yang demikian, Jamil Khair menyeru seluruh umat Islam menjalinkan tautan kasih dengan menghubungkan silaturahim dengan amalan ziarah menziarahi dan kunjung mengunjung. Katanya umat Islam juga perlu beringat di samping kegembiraan menyambut Aidilfitri, Fitri, terdapat saudara mara seagama menyambutnya dalam keadaan sukar, bersendirian dan daif. Di negara-negara dunia umat Islam termasuk mereka yang berada di Palestin, yang berada di Syria, yang berada di Libya, di Lebanon, yang berada di Iran, yang berada di Mesir, yang berada di Rohingya, di seluruh negara umat Islam. Kita mengisapi saat dan ketika ini mereka tidak mengenal arti lemak dan ketupat. Mereka tidak mengenal arti kue-kue. Mereka tidak mengenal arti makanan-makanan juadah -makanan yang dihidangkan pada hari raya mereka. Mereka tidak mengenal apa yang dikatakan pakaian-pakaian. apa yang mereka kenal Apa yang mereka dengar ialah Lekupan bohong Peluru-peluru yang membunuh anak-anak kecil mereka Ibu-ibu tua mereka Ayah-ayah mereka yang telah lanjut usianya Dan juga para ulama, para pejuang yang ini Justru bersempena hari yang mulia ini beliau menyeru seluruh umat Islam di Malaysia untuk memperbanyakkan lagi amalan baik di dunia dan membuang sifat kejahilan yang bercanggah dengan ajaran Islam. Sementara itu, pemimpin-pemimpin negeri di seluruh Malaysia turut berkenan berangkat ke Masjid Negeri menunaikan salat sunat Hari Raya Aidilfitri bersama rakyat. Di Kelantan, Sultan Kelantan Sultan Muhammad V berkenan solat sunat Aidilfitri bersama lebih 3,000 jemaah di Masjid Muhammadi Kota Baru pagi tadi. Turut berangkat Tengku Mahkota Kelantan Tengku Muhammad Faiz Petra Ismail Petra yang juga yang di Pertua Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan turut mengiringi baginda termasuklah Tengku Laksmana, Tengku Abdul Aziz, Tengku Muhammad Hamzah, Tengku Temenggong, Tengku Muhammad Rizam, Tengku Aziz dan kerabat di Raja Kelantan. Baginda turut bersalaman dengan jemaah masjid selepas menunaikan solat sebelum berangkat menziarahi makam di Raja Langgar dan seterusnya menerima menghadap rakyat di Istana Negeri Kubang Kerian. Di Kuala Terengganu, Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin dan Raja Muda Tengku Muhammad Ismail Sultan Zainal Abidin berangkat menunaikan salat sunat Aidilfitri di Masjid Al-Muktafi Billah Shah. Baginda yang diringi Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman. Sementara itu di Johor Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar menunaikan salat sunat Aidilfitri di Masjid Kota Iskandar bersama lebih seribu umat Islam. Baginda diiringi Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim, anak dendanya yang lain dan anak Menteri Besar Johor Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin. Di Melaka pula yang di Pertua Negeri Melaka Tun Muhammad Khalil Yaakob bersama kira-kira 11,000 umat Islam menunaikan solat sunan Aidilfitri Fitri di Masjid Al-Azim Bukit Palah. Turut menunaikan solat sunan isteri Tun Tuh Puan Zurina Kasim, Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun dan isteri Datin Seri Fadilah Abdullah. Di Pulau Pinang yang di-Pertua Negeri Tun Abdul Rahman Abbas hadir menunaikan solat sunat Aidilfitri di Masjid Negeri Pulau Pinang. Yang di-Pertua Negeri hadir kira-kira jam 8.50 pagi sambil diiringi isteri, Tuh Puan Majimur Sharif serta Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Farizan Darus. Saudara sempena musim perayaan Adil Fitri biasanya ramai di antara kita yang melakukan amalan menziarahi pusara atau kubur sanak saudara, saudara tercinta yang telah meninggal dunia. Amalan mulia ini sesungguhnya boleh membawa kita kepada keinsafan mengingatkan kita akan kematian dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ikuti laporan yang disediakan oleh kru Fokus hari ini. Ramadan berakhir, Syawal pula menjelma dan membawa kegembiraan serta kesyukuran bagi sekalian umat Islam melambangkan kemenangan serta kejayaan Muslimin menyempurnakan ibadat puasa selama satu bulan di bulan Ramadan selain memperoleh rahmat keampunan yang Maha Esa. Umat Islam tidak kira lah yang dihimpit pergolakan dalam negara, kebuluran atau bencana alam masih menyambut Aidilfitri mengikut tradisi dan budaya masyarakat masyarakat setempat. Dan di negara kita, budaya menziarahi kubur atau pusara menjadi amalan tradisi setiap pagi satu syawal. Amalan menziarahi kubur adalah amalan yang lazim dilakukan oleh umat Islam di negara ini dan amalan tersebut semakin bertambah dalam bulan Ramadan dan di pagi Hari Raya Aidilfitri. Pada hakikatnya ia tidaklah tertumpu pada bulan Ramadhan atau Syawal sahaja. Akan tetapi kita digalakkan berziarah ke tanah perkuburan pada bila-bila masa. Sejauh ini setiap bulan datang uh, lawat, cuma diprioritkan sebab tak boleh bawa matuk datang hari raya lah pagi. Memang badan kecil sampai besar memang dengan atuk lah sebab dia yang jaga badan kecil. So dia lah ganti ayah, ganti mak. So memang badan kecil sampai besar. Terasa jugalah. Normally macam uh, bila dia ada dulu kelainan tu dia rasalah seronok. Macam meriah, dia akan buat lawak, dia akan macam uh, gelap ketawa. kalau kadang, kadang rumah dia paling meriah lah. Kalau dia masuk dia ada kan. Dia lah yang akan urutkan semua pada A sampai Z. So bila dia tak ada kan memang terasa lah kekurangan tu memang terasa tak sangat. Kadang-kadang uh, hari yang sebelum pun saya datang. Cuma kebetulan hari ni hari raya pertama So kita pun duduk dekat Jadi apa salahnya lah singgah uh, uh, Tapi tak semestinya setiap hari pertama syawal tu lah singgah uh, Tidak menjadi suatu kebiasaan tak. seperti tak seperti biasalah Cuma saya lebih bekerja, apa ke arah bekerja lah Daripada menyambut kan Sebab arwah ayam dah tak ada Jadi saya dengan mak saya saja. So uh, sambutan apa sederhana lah Amalan ziarah kubur ini mempunyai tujuan dan hikmahnya tersendiri. Antaranya ialah supaya dikasihi Allah dengan sebab mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada menerbitkan perasaan insaf dan taubat di dalam hati tentang menghadapi hari kematian, alam kubur dan akhirat, dengan muhasabah diri adakah amalan kita sudah mencukupi untuk dijadikan bekal di dalam alam barzah dan akhirat. Dengan penghayatan sedemikian pasti akan menggamit rasa hati dan kesedihan serta dapat melembutkan kekerasan hati yang akan melahirkan kesedaran untuk melakukan segala suruhan Allah dan menjauhi segala larangannya.